Ah, depa punya fitnah. Ini cerita ni cerita benar. Sebab apa? Sebab dua hari lalu anak bekas mufti, tuan-tuan. Ini saya tak boleh lupa. Dia mai cari saya daripada dari Kok Diang cari saya. Sebab apa? Dia nak minta maaf kerana dia telah termakan dengan segala fitnah dahsyat selama ini. Lagi saya tanya dia, apa lagi cerita? Oh, satu ketika dulu saya percaya Datuk bunuh Altan Tuya. Aduh, saya kata, saya saya dah bersumpah, saya tak kenal sama sekali dengan perempuan Altan Tuya tu. Bagi nak cuba pengaruhi orang, kononnya lah saya jadi pembunuh Altan Tuya. Lepas itu bila ada Kevin Morais pun, saya pembunuh Kevin Morais. Bila ada Bala, saya pembunuh Bala. Bila ada Hussein Najdi, saya pembunuh Hussein Najdi. Maknanya saya ini serial killer. Semua ada orang saya menjadi pembunuh. Tuan-tuan, inilah dahsyatnya perang fitnah yang mereka telah lancarkan sebab tertumbangnya Kerajaan Barisan Nasional PRU14 kerana fitnahnya dua perkara, fitnah dan janji-janji manis tetapi palsu.